بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kita mulakan majlis kita pada malam ini dengan bacaan Ummul Kitab Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amsayna ala fitratil Islam wa kalimatil ikhlas wa ala dini nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man da'a bi da'watihi ila yaumiddin. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. La ilaha illallah wallahu akbar. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah. La ilaha illallah lahul mulku wa lahul hamd. La ilaha illallah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa ba'd. Yang dirahmati Tuan Imam, pihak urusan masjid, tuan-tuan hadirin muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita menggunakan kitab penjelasan ilmu Al-Quran. Sambungan muka surat 91. Sambungan muka surat 91. Boleh. 92. Yang satu Baik, muka surat 91 pada bab yang kelima, tafsir dan mufassir. Tafsir ialah ayat yang ditafsir, mufassir ialah orang yang menafsirkan ayat. Surat 91, Allah Azza wa Jalla menurunkan Al-Quran sebagai pedoman dan panduan hidup bagi umat manusia. Melalui pancaran cahaya yang mereka dapat mengikuti petunjuk dan menggali berbagai cabang ilmu pengetahuan yang terkandung di dalam. Allah Subhanahu wa taala turunkan Al-Quran sebagai pedoman, petunjuk dalam kehidupan orang yang bertakwa. Diturunkan Al-Quran itu sebagai ketetapan daripada Allah Subhanahu wa taala dalam menjalani jalan kebenaran. Bagaimana panduannya dari Allah Subhanahu wa taala. Lalu Al-Quran itu juga sebagai ilmu pengetahuan, sumber ilmu pengetahuan yang terkandung di dalam. Sehingga hari ini Al-Quran itu dikaji oleh para ulama, menurunkan ilmu yang terkandung di dalam Al-Quran. Sebagaimana Al-Quran menjelaskan hal-hal yang dahulu dan hal-hal yang akan datang.
termasuklah perkara-perkara yang Allah Subhanahu wa ta'ala jelaskan kepada kita tentang apa yang disebut sebagai ghaibiyat sam'iyah, yang kita beriman dengannya, yakni keimanan kita kepada perkara-perkara yang ghaib, adanya syurga, ada neraka, adanya soal hari kebangkitan, semuanya perlu kita beriman sesuai dengan sifat orang yang beriman, alladzina yu'minuna bil ghaib, iaitu mereka yang beriman dengan perkara ghaib. Depan Al-Quran itu adalah sumber keilmuan, sumber ilmu dalam kita mencari pengetahuan, mendalami ilmu pengetahuan. Peraturan yang amat bijaksana akan melorongkan mereka menuju ke puncak kebahagiaan dan kemuliaan. Sebagaimana Al-Quran, Allah Subhanahu wa ta'ala gariskan panduan, ketetapan yang perlu diikuti. Sudah pastilah orang yang melalui kehidupan dia sebagaimana yang digariskan oleh Al-Quran, berpandukan pada Al-Quran, kemuncak daripada kehidupan mereka, maka beroleh kebahagiaan dan kemuliaan. Kebahagiaan bukan sahaja di dunia, malahan mereka mendapat kemenangan dan kemuliaan di akhirat kelak, membentuk mereka menjadi individu yang menjunjung tinggi nilai-nilai kemanusiaan. Bagaimana Al-Quran mendidik para sahabat sehingga terbentuk di dalam kehidupan mereka akhlak yang mulia sebagaimana mulianya Al-Quran. Untuk mendapat tarbiyah secara langsung melalui wahyu yang diturunkan kepada Nabi kita Muhammad, dan Nabi SAW menjelaskan kepada mereka petunjuk Al-Quran, sehingga mereka digelar Jilul Quran, generasi Al-Quran, orang yang hidup dengan Al-Quran. Allah Subhanahu wa ta'ala muliakan dia, Allah Subhanahu wa ta'ala tinggikan derajatnya, mulia, mendapat kebahagiaan dunia dan mendapat kemenangan di akhirat, bahkan menjadikan mereka sebagai pelapor dalam pelbagai aspek kehidupan. Mereka menjadi orang-orang yang menjangkau pemikiran mereka, pandangan mereka, berasaskan kepada apa yang Allah Subhanahu wa ta'ala bentangkan di dalam Al-Quran. Mereka menjadi manusia-manusia bukan hanya memikirkan kesudahan di dunia, tetapi kesudahan yang kekal abadi di akhirat. Bukan hanya memikirkan dunia, tetapi memikirkan negeri akhirat yang kekal abadi. Maka mencari habuan tidak hanya di dunia, tapi habuan yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala di akhirat. Mereka berjalan seiring bersama umat menuju kejayaan hidup dan kedudukan terhormat, sekaligus memimpin mereka kepada suasana aman, tenteram dan damai. Maka menjadi manusia yang ada prinsip, yang tidak takut dicela, malahan mereka menjadi orang yang sangat berdedikasi, mempunyai jati diri, mempunyai maruah dan kehormatan yang tinggi. Kerana mereka mencari kemuliaan di sisi Allah, bukan kemuliaan makhluk, sekaligus memimpin mereka ke jalan yang sentosa, sejahtera, aman, dan pastinya mereka mendapat sakinah, ketenangan, ketenteraman dan kedamaian.
Tidak dapat disangkal lagi bahawa akhir-akhir ini manusia sedang terjerumus ke lembah kegelapan dan kejahilan. Apatah lagi manusia berada di penghujung ataupun akhir zaman, maka menuju jalan sebagaimana jalan-jalan kejahilan, masyarakat yang gelap dengan kekufuran, kejahilan mereka jauh daripada petunjuk Allah Subhanahu wa ta'ala. Mereka tenggelam dalam suasana hidup bebas dan bertirai. Apa yang mereka inginkan hanya kesenangan dunia. Lalu yang dicari mereka untuk dunia semata-mata, dan mereka berlumba-lumba dalam mengejar harta dunia, sehingga mereka lupa Allah Subhanahu wa ta'ala dalam kehidupan mereka. Mereka sudah berada di ambang kehancuran. Apabila mereka menjadikan dunia ini sebagai matlamat, sudah pastilah kehidupan mereka tidak akan mendapat kerahmatan Allah dan jauh daripada petunjuk Allah, dan apa yang mereka dapat hanyalah kesempitan hidup, kebinasaan. Dalam hal ini juga Allah Subhanahu wa ta'ala menyatakan bagaimana firman Allah, wa man a'rada 'an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka. Dan siapa yang berpaling daripada peringatan Allah, mencari jalan yang lain daripada jalan yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dalam kehidupan kita sebagai hamba Allah, ma'isyatan dhanka, maka kehidupan mereka akan menjadi sempit, menjadi keluh kesah. Walaupun hidup di atas dunia yang luas, namun begitu kehidupan mereka sempit, hanya memikirkan hal-hal keduniaan semata-mata, jauh daripada petunjuk, jauh daripada rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Apatah lagi mereka sebenarnya menuju ambang kebinasaan. Tidak akan ada sanggup menyelamatkan mereka kecuali Islam. Maka datanglah Islam membawa obor cahaya. Yang boleh menyelamatkan mereka hanya Islam. Dalam kehidupan kita tak ada jalan yang dapat menyelamatkan kita melainkan Islam. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqu 'an sabilihi. Dan itulah yang dikatakan Islam, wa anna hadha sirati mustaqiman, jalan yang lurus yakni Islam. Adapun jalan-jalan yang lain mencerai-beraikan kamu daripada hidayah petunjuk Allah. Maka Islam adalah satu jalan yang kita lalui, yang Allah Subhanahu wa ta'ala tunjuki sesuai dengan jalan kebenaran. Tidak akan ada yang sanggup menyelamatkan mereka kecuali Islam, dengan cara menawarkan konsep-konsepnya yang terkandung di dalam Al-Quran. Maka Islam datang membawa obor cahaya. Lalu Allah Subhanahu wa ta'ala bekalkan sama dengan junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam Al-Quran sebagai penyuluh dan petunjuk jalan dalam kehidupan. Sebagaimana Al-Quran membentuk generasi yang Allah Subhanahu wa ta'ala jadikan mereka dengannya, yakni dengan Al-Quran itu memperolehi redha Allah, mendapat hidayah petunjuk Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga Al-Quran itu
menjadi cara hidup dalam kehidupan. Ini berlaku kepada para sahabat. Al-Quran itu meresap dalam jiwa mereka sehingga apa yang mereka laksanakan sesuai dengan petunjuk Al-Quran dan Allah Subhanahu wa ta'ala jadikan dalam kehidupan orang yang mendapat petunjuk itu ialah orang yang diberi kebijaksanaan. Kebijaksanaan Allah Subhanahu wa ta'ala beri kepada orang yang diberi petunjuk kepada mereka, orang yang diberi ilmu pengetahuan. Dengan ilmu pengetahuan mereka mendapat petunjuk Allah Subhanahu wa ta'ala. Yu'til hikmata man yasha' wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira. Allah Subhanahu wa ta'ala memberi hikmah kepada sesiapa yang dikehendaki, yakni hikmah yang ada sebagaimana penyuluh petunjuknya dari Al-Quran. Wa may yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira. Siapa yang diberi petunjuk oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, maka dia akan mendapat kebaikan yang banyak. Siapa yang mendapat petunjuk Al-Quran dalam kehidupan, maka dia akan mendapat kebaikan, hidupnya bahagia, dan pastinya Allah Subhanahu wa ta'ala merahmati. Sesuai dengan apa yang kita sebut, di antara kelebihan orang yang menggauli Al-Quran, hidupnya dengan Al-Quran, dia akan mendapat syafaat Al-Quran. Dia akan diberi naungan dan pertolongan dengan Al-Quran. Iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yawmal qiyamah syafi'an li ashabi. Bacalah Al-Quran, sesungguhnya Al-Quran akan datang kepada orang yang membacanya. Syafi'an li ashabi, memberi syafaat kepada orang yang membaca. Ini kebaikan, di antara kebaikan Al-Quran. Sekiranya kita menjadikan Al-Quran itu sebagai teman arif, sebagai petunjuk dalam kehidupan kita. Baik. Penuh dengan nilai-nilai kebahagiaan dan senantiasa di bawah pengawasan ilmu Khaliq yang maha bijaksana. Dan sesungguhnya Al-Quran itu mempunyai nilai-nilai kebahagiaan. Nilai-nilai kebahagiaan ini yang dikatakan bahagia itu merupakan anugerah. Sebab itu apabila kita sebut ketenangan, kebahagiaan, kita tidak boleh cari kebahagiaan melainkan dengan kebahagiaan yang sebenar datangnya dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Berapa ramai manusia mencari ketenangan yang dicari daripada makhluk. Tidak mereka mendapat ketenangan, kerana ketenangan ini datangnya sebagai anugerah dari Allah Subhanahu wa ta'ala kepada hamba-Nya. Allah Subhanahu wa ta'ala memberi ketenangan pada sesiapa yang dikehendaki oleh Allah. Ramai di kalangan manusia yang hidup mereka barangkali kaya raya, ada pangkat kedudukan, tapi tidak semestinya mereka yang hidup bahagia, nampak kaya, dikatakan bahagia kerana kesenangan mereka, dikatakan bahagia kerana kedudukan mereka. Barangkali apa yang kita anggap sebagai kebahagiaan yang mereka dapat itu bahagia, tapi sebenarnya kebahagiaan ini datangnya dari Allah Subhanahu wa ta'ala, dan kebahagiaan itu tidak boleh direka-reka. Sebab itu tentang masyarakat barat umpamanya, mereka hidup dengan kekayaan, kesenangan, kemewahan yang mereka ada.
Tapi kenapa mereka tidak bahagia? Kerana kebahagiaan itu satu anugerah yang mana Allah Subhanahu wa ta'ala sekiranya menghendaki, Allah Subhanahu wa ta'ala akan bagi kepada orang yang Allah Subhanahu wa ta'ala kehendaki. Sebab itu disebut yang dikatakan nilai-nilai kebahagiaan semuanya di bawah ilmu pengawasan Khaliq, yakni Allah Subhanahu wa ta'ala, Maha Pencipta yang Maha Bijaksana. Akan tetapi konsep-konsep Islam tersebut belum dapat diimplementasikan dalam kehidupan ini sebelum terlebih dahulu memahami dan menganalisa Al-Quran. Al-Quran perlu kita jadikan sebagai teman, bukan setakat dia baca, perlu kita memahami dan perlu kita mentadabbur dalam kehidupan kita. Bukan hanya Al-Quran itu untuk kita baca dan kita tinggalkan begitu, tapi perlu diambil pengajaran daripada isi kandungan Al-Quran dan seterusnya, menjadikan Al-Quran itu sebagai pedoman hidup. Ini yang berlaku kepada para sahabat. Disebutkan riwayat para sahabat, mereka apabila Al-Quran wahyu itu turun pada junjungan Nabi sallallahu alaihi wasallam, mereka terus hafal dan mereka mengamalkan beberapa ayat, sehinggalah tuan-tuan apa yang mereka hafal itu mereka dapat hafal, mereka dapat amalkan. Dan setelah itu baru dihafaz ayat yang kemudian. Ini para sahabat. Sebab itu tuan-tuan, mengalirnya Al-Quran dalam kehidupan sahabat sebab mereka menjadikan Al-Quran itu sebagai pemahaman lalu diamalkan oleh mereka dalam kehidupan mereka. Tak peliklah generasi Al-Quran disebut sebagai generasi para sahabat. Jilul Quran ialah generasi para sahabat. Serta mengikuti nasihat dan petunjuk yang tersirat di dalamnya. Jadikan Al-Quran itu sebagai pedoman hidup, pengajaran yang berguna. Banyak di dalam Al-Quran kisah-kisah yang menjadi pengajaran kepada kita. Kisah umat-umat terdahulu, kaum Ad, kaum Samud, kaum Nabi Lut, semuanya menjadi pengajaran dan iktibar yang perlu kita ambil sebagai pedoman supaya kita ni senantiasa ingat dan menjadi kekuatan kepada kita, sandaran untuk kita menjadi sabar sebagaimana umat-umat terdahulu mereka juga diuji. Kemuncak mereka diuji oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, tak ada jalan lain melainkan dengan kesabaran. Di antara apa yang disebut oleh para ulama, akhlak yang paling tinggi dalam kehidupan kita adalah sabar. Maka orang yang senantiasa menjadikan Al-Quran sebagai bacaan, malahan menjadikan Al-Quran sebagai rujukan, pastinya mereka akan mempunyai kekuatan. Kerana Al-Quran itu selain daripada apa yang kita sebut kisah-kisah, tapi ia menjadi pengajaran yang berguna untuk kita dalam kita meniti kehidupan sesuai dengan apa yang Allah Subhanahu wa ta'ala khabarkan di dalam Al-Quran. Baik. Dan inilah yang disebut sebagai tafsir. Dan inilah yang disebutkan tafsir, apa yang ada di dalam Al-Quran, ayat yang kita baca, diulas, dijelaskan. Itu yang dinamakan sebagai tafsir. Tafsir merupakan anak kunci
gudang yang di dalamnya tersimpan mutiara Al-Quran. Tafsir merupakan anak kunci gudang yang di dalamnya tersimpan mutiara Al-Quran. Tanpa kunci itu kita tidak mungkin mendapatnya, kecuali hanya terbatas pada lafaz ayat-ayatnya yang mereka baca setiap pagi dan petang, dan belum mencapai pada makna yang tersirat di dalamnya. Itu perlunya untuk kita memahami satu ayat, bukan hanya kita membaca terjemahan, tetapi memerlukan kepada penafsiran. Ada ayat-ayat Al-Quran yang memerlukan kepada penjelasan, penafsiran di kalangan ulama. Tak boleh kita jadikan ayat itu sebagai terjemahan semata-mata, sedangkan kita pun tak tahu latar belakang ayat, sebab turunnya ayat, dan ayat ini kisahnya bagaimana, apa kehendak ayat. Semuanya memerlukan kepada penafsiran. Tak salah kita membaca terjemahan, tapi memerlukan kepada penjelasan yang tepat, sebagaimana ayat-ayat yang kita baca, sebagaimana kehendak ayat yang kita baca dan kita peroleh. Semuanya memerlukan kepada penafsiran. Tanpa kunci itu kita tidak mungkin mendapatnya. Ibarat kunci, anak kunci. Tanpa penafsiran, tanpa tafsiran ayat-ayat yang memerlukan kepada penafsiran dan penjelasan ini, tidak mungkin kita akan mendapat anak kunci tersebut, kecuali hanya terbatas pada lafaz ayat-ayat yang mereka baca setiap pagi dan petang. Kecuali apa yang kita baca pada terjemahannya semata-mata. Kita baca Al-Quran lalu kita tengok terjemahan, sekadar itu sahaja, dan belum mencapai pada makna yang tersirat sebagaimana kehendak ayat-ayat di dalam Al-Quran. Maksud yang tersirat, apa yang tersirat, semuanya memerlukan penjelasan, memerlukan tafsir dan penafsiran. Alangkah malangnya orang-orang Islam yang hanya terbatas dengan lafaz-lafaz Al-Quran yang mereka amalkan secara tetap di tempat-tempat keramat dan kuburan atau pada berbagai acara keagamaan. Alangkah tuan-tuan, alangkah tidak sepatutnya Al-Quran ini hanya pada kerangka dan kita batasi pada hal-hal tertentu. Al-Quran ini dibaca di dalam majlis khatam Al-Quran umpama, dibaca di dalam majlis memperingati orang yang meninggal umpamanya, dibaca pada tempat-tempat yang tertentu, ataupun melibatkan upacara keagamaan semata-mata. Sedangkan Al-Quran ini adalah hujjah. Al-Quran ini merupakan cara kehidupan, bukan hanya di masjid, bukan hanya di surau, bukan hanya di madrasah, tapi Al-Quran ini menjadi hujjah pada setiap keadaan. Kita dapat lihat suasana hidupnya pembacaan Al-Quran ini di kalangan masyarakat Arab khususnya, orang Mesir khususnya. Mereka sangat membudayakan Al-Quran dalam kehidupan mereka. Naik bas baca Quran, duduk atas train baca Quran, duduk menunggu bas baca Quran. Kita kalau boleh membudayakan budaya itu, maka kita tidak akan nampak yang dikatakan Al-Quran ini berjuzuk. Nak tengok, nak dengar orang baca Quran, pergi masjid. Nak dengar orang baca Quran, pergi surau. Nak dengar penafsiran Al-Quran, pergi sekolah, pengajian, pondok dan sebagainya. Sedangkan Al-Quran itu tuan-tuan, cara hidup yang memerlukan kepada pembawaannya kepada bukan hanya pada
sektor-sektor tertentu ataupun sudut-sudut tertentu, tetapi pada cara hidup kita, dalam segenap kehidupan kita. Baik, disebutkan begitu. Tiada saham yang mereka laburkan kepada Al-Quran melainkan hanya sekadar mendengarkan dan memohon berkat melalui bacaan. Kalaulah itu dijadikan sandaran, kita buat penuri umpamanya, dimulai dengan pembacaan Al-Quran ataupun dengan doa umpama itu. Dah habis baca Quran, dah habis doa, buat karaoke, hilangnya bentuk. Itu tentu Al-Quran ni mesti meresapi dalam kehidupan kita. Dia menjadi hujah. Itu tentu ulama sebut. Pandai macam mana pun kita, sekiranya kita berhujah selain daripada Al-Quran, maka tidak ada hujah melainkan sebab hujah itu ialah Al-Quran. Orang menggunakan akal fikiran. Ada berapa banyak pun PhD, sekiranya meninggalkan Al-Quran sebagai hujah dan panduan, sebenarnya mereka tidak ada satu penyataan kekuatan hujah mereka, sebagaimana hujah daripada Al-Quran, hujah yang datangnya dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Baik, kalaulah Al-Quran itu dijadikan sebagai juzuk daripada kehidupan, maka hilanglah pedoman dalam kehidupan kita. Umpama kita kata buat kenduri tadi, baca Quran, ataupun kita buat majlis tertentu dimulai dengan Al-Quran, hanya pada awal sahaja, sehingga kan Al-Quran itu bukan kita perlu ambil sebahagian dan kita nafikan sebahagian, itu maksudnya. Perlu dijadikan dan meresapi dalam kehidupan kita sebagaimana yang dikehendaki Al-Quran, maka Al-Quran itu perlu dijadikan sebagai cinta kehidupan kita, jalan untuk kita jalani dalam kehidupan kita. Melainkan hanya sekadar mendengarkan dan memohon berkat melalui bacaannya sahaja. Inilah yang dimaksudkan oleh Rasulullah SAW dengan sabdanya. Mereka menjadikan Al-Quran hanya sebagai pengharu. Orang-orang Islam seperti itu sememangnya telah lupa atau pura-pura lupa bahawa berkat Al-Quran yang terbesar sebenarnya terletak pada analisa dan pemahaman, mengikuti petunjuknya, mengenali pengetahuan dan nilai-nilai luhurnya, jalankan perintah-perintahnya dan menjauhi segala larangannya, untuk selanjutnya diimplementasikan dalam dan dijemakan secara konkret dalam aktiviti kehidupan seharian. Ini yang sepatutnya yang perlu kita ambil daripada petunjuk Al-Quran, sama ada berkenaan dengan hukum haram, dan apa juga ketetapan yang ada di dalam Al-Quran mesti dijadikan sandaran dalam kehidupan kita, baru kita mendapat kebahagiaan. Mesti jadikan Al-Quran itu sebagai konsep dalam kehidupan kita. Sebab itu Al-Quran itu disebut sebagai sumber, sebagai sumber kehidupan, sumber perundangan dalam kehidupan kita. Dalam hal ini juga Allah Subhanahu wa ta'ala menyebut
Bagaimana firman Allah, ya ayyuhalladzina amanu dakhulu fi silmi kaffah wa la tattabi'u khutuwatis syaitan innahu lakum aduwwun mubin. Wahai orang-orang yang beriman, masuklah kamu seluruhnya ke dalam agama Allah. Maksudnya tuan-tuan, kita tak boleh pilih juzuk-juzuk dalam kehidupan kita. Sesuai dengan jiwa kita, kita ambil. Sebagaimana diperintahkan Al-Quran umpama bab zakat. Zakat mendatangkan sumber kepada kita, lalu kita buat kuasakan undang-undang zakat umpama gitu. Tak boleh. Sebab itu Al-Quran, orang yang beriman mesti menjadikan keseluruhan apa yang ada di dalam Al-Quran itu sebagai kehidupan dia, sumber kehidupan dia. Tidak sebagaimana orang-orang Yahudi. Mereka hanya beriman sebahagian, tapi mereka kufur sebahagian. Afatu'minuna bi ba'dil kitab wa takfuruna bi ba'd. Apakah kamu nak beriman sebahagian daripada kitab dan kufur sebahagian yang lainnya? Orang Yahudi begitu kaya. Maka ambil sebahagian yang menguntungkan mereka. Mereka tinggal perkara yang sudah menjadi ketetapan Allah Subhanahu wa ta'ala yang perlu mereka akut, tapi mereka tidak akut. Firman Allah Subhanahu wa ta'ala, kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Inilah kitab yang kami turunkan kepada engkau lagi diberkati. Inilah Al-Quran yang diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lagi diberkati, supaya mereka memerhati ayat-ayatnya dan supaya mendapat peringatan orang yang berakal. Supaya mereka dengan Al-Quran itu mendapat peringatan, dan peringatan sebaik-baiknya adalah Al-Quran, dan orang yang berakal adalah orang yang senantiasa menginginkan peringatan ke atas mereka. Maksudnya orang yang berakal senantiasa mengambil peringatan-peringatan yang datang dari Al-Quranul Karim. Dan firman Allah Subhanahu wa ta'ala, afala yatadabbaruna al-Quran am ala qulubin aqfaluha. Tidakkah mereka memerhatikan Al-Quran, bahkan adakah di atas hati mereka kunci penutup? Surah Muhammad ayat 24. Allah Subhanahu wa ta'ala menyebutkan afala yatadabbaruna al-Quran, apakah mereka tidak memerhatikan Al-Quran, bahkan adakah di atas hati mereka itu kunci penutup. Bagaimana tuan-tuan, kita diminta untuk senantiasa kita ni dengan Al-Quran dan menjadikan Al-Quran ini sebagai ibarah, sebagai peringatan dalam kita menelusuri jalan hidayah, jalan petunjuk. Begitulah keadaan Allah Subhanahu wa ta'ala menyatakan orang yang sudah ditutupi hati, dijauh daripada petunjuk Al-Quran. Dan firman Allah Subhanahu wa ta'ala lagi, walaqad yassarna al-Quran lidzikri fahal min muddakir. Sesungguhnya telah kami mudahkan Al-Quran bagi manusia untuk jadi pengajaran. Adakah orang yang mengambil pengajaran? Adakah orang yang mengambil pengajaran darinya, yakni daripada Al-Quranul Karim? Umat Islam dewasa ini laksana orang yang mati kehausan padahal air melimpah di hadapannya, atau laksana binatang yang mati kelaparan padahal di sampingnya penuh dengan makanan dan minuman. Kita dah sebut bagaimana orang hari ini jauh dari petunjuk Allah Subhanahu wa ta'ala, sedangkan di depannya ada Al-Quran.
Bagaimana orang hari ini sesat dalam kehidupan mereka, mencari petunjuk selain daripada Al-Quran. Sedangkan Al-Quran itu adalah sebaik-baik petunjuk. Betapa indah ungkapan seorang penyair yang berbunyi, laksana unta mati kehausan di tengah perjalanan, sedangkan air dibawa di atas bonggolnya. Tuan, kita orang yang beriman kepada Allah, orang yang beriman senantiasa sedar siapa diri, dan kita menjadi hamba Allah yang semestinya menjunjung titah perintah Allah dalam kehidupan kita. Kita tahu untuk menuju jalan keselamatan dan kebahagiaan sudah pastilah menuju petunjuk dan kebenaran yang dibawa oleh junjungan Nabi SAW melalui petunjuk Al-Quran. Sebab itu tuan-tuan, amat hina sekiranya kita sudah ada Al-Quran tetapi kita cari selain daripada Al-Quran sebagai jalan kehidupan. Sedangkan Al-Quran itu adalah sebaik-baik jalan petunjuk. Memang tepat sabdaan Nabi SAW berikut ini yang bermaksud, sesungguhnya telah aku tinggalkan kepada kamu dua perkara, kata Nabi SAW. Nabi kata, aku bekalkan kepada kamu dua perkara. Nabi SAW tidak tinggalkan kepada kita dua perkara ini, melainkan kamu tidak akan tersesat selama-lamanya. Aku tinggalkan kepada kamu dua perkara, dengannya kamu tidak akan sesat buat selama-lamanya selagi kamu berpegang kepada keduanya, iaitu kitabullah, yakni Al-Quran, dan sunnahku, yakni hadis junjungan Nabi SAW. Kita nak bahagia, kita nak menuju jalan kebenaran dalam kehidupan kita, itulah bekalan yang perlu kita pegang, kita bawa, kita cari. Yang ditinggalkan oleh junjungan Nabi SAW, yakni Al-Quran. Bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala bekalkan kepada junjungan Nabi SAW Al-Quran sebagai pimpinan, sebagai petunjuk. Begitu juga apa yang Nabi SAW nyatakan pengkhabarannya melalui lisan baginda Rasulullah SAW juga merupakan wahyu yang datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala, sesuai dengan sabda, sesuai dengan firman Allah Subhanahu Wa Taala, wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Tidaklah apa yang ditutur, dicakap oleh junjungan Nabi SAW, melainkan itu merupakan wahyu di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, insya-Allah kita akan sambung pada tajuk yang seterusnya di bawah tajuk tujuan menafsirkan Al-Quran. Betapa perlunya kita ni belajar Al-Quran dan memahami Al-Quran sebagaimana yang telah ditafsirkan dan dijelaskan oleh ahli-ahlinya, yakni di kalangan orang-orang yang menafsirkan Al-Quranul Karim, kalangan mufassirin, ulama-ulama yang muktabar, yang perlu kita jadikan asas dalam kita memahami ayat dan kandungan Al-Quranul Karim. InsyaAllah kita akan sambung pada tajuk yang berikutnya pada pengajian yang akan datang di bawah tajuk tujuan menafsirkan Al-Quran pada muka surat 93. Wallahu a'lam. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Rabbana atina fid dunya hasanah وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم تقبل يا كريم.